Kill 3 aku dapat. Okay, okay, aku pergi, aku pergi left side. Empat ni. Tak lah, tipu siar. Left side, left side, left side ada dua je. Left side. Ah, koridor memang makanan lah siar. Tak boleh, join dia, join dia. Kalau tidak nanti. Kau join, kau join. Kena? Kena? Come on. Babi lah. Let's go. Heavy ammo on the way. Right, check the seko. Right, check the seko, right, check the seko. Heavy ammo available. Oh shit. Babi apa siap. Heavy, heavy kanan, heavy kanan, heavy kanan, heavy kanan. Aduh aku, problem aku kat Titan ni dia ni lah, dia ni. Dia punya apa ni, dia punya heavy dia ni problem lah. Ada dua reset, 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 vision, reset. Mampus kau. Aku nampak dia buat Face of Havoc daripada aku, kau hajar. Tercabar ego aku, terpaksa buat. Okay, okay, coming, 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 coming left side, coming left side. Zone B neutralized. Enemy captured zone B. I got one, I got one. Oh shit. Aduh, kena depan muka. Cipet betul. Damn. Left side. Coming, coming, coming. Pancing, pancing, pancing. Yeah, coming on the left. Aku dapat dua, aku dapat dua. Left side clear. Clear, siko, siko, siko. Siko tak. Dah, ambil kau, kena sniper dekat muka. Right, kena snap dengan Hawk Moon. Kacau apa siang. Okay, heavy ammo, heavy ammo, left side, left side. Heavy ammo, left side. Deco, deco, deco. Deco, deco. Deco kanan. Eh, deco kiri. Kanan, I think. I got kanan. Heavy ammo available.
Jap, mana. Aku ada super, kat ni. Aku ada super. Minutes remaining. Baik, betul. Aku kena kan, aku kena. Betul, betul. Okay, jap, aku ada super. Kau clear apa yang apa ni? Baki-baki aku. Lost the lead. Kerbaik tu. Silap lah, aku tak configure. Kena juga. Eh, babi betul. Saya rapat umur muka dia kot. Dah set. Bodoh kena gini. Sekejap, sekejap. Oh shit. Aduh. Aku nak elak kena juga. Nice. Kita boleh lari ke babi. Kanan. Go headshot, go nice. Go. Apa? Where? Oh, jom. Let's go. Ada, right set. Heavy ammo on the way. Kena. Heavy ammo available. Last set. Thank you, Ben. Ah, cantik ruko, nice. Ya, aku nak pergi rush untuk sebelah kanan. Surprise, motherfucker. 1 minute. Aduh, kok galak. I think I got right side. Left side. Left side. We've got 30 seconds. Mana? Ruko, follow aku, jom. Kita rush, aku nak rush kanan. Aku nak kasi jauh tambah kanan. Ten
seconds. Go, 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 go. Give them hell. Go, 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 go. Nice. A single victory doesn't win a war, but it's a good start. Good work. Clutch win. Last kopek memang menang. Nice yo. Nice gila tu. Nice. Oi, tadi 122. Nice. Serius. Come on, Ray. Let lu, Ray. Let lu. Okay, apa ni kita nak buat? Ni ke? Kita nak buat Tom Bounty ke tak? Wah, Jivan tanya. Apa ni? Kau mahu siapa? Last minute lah, last minute. Lepas tu you save the day. Ah tu. Last Pascal. Boleh. Boleh.